Assalamualaikum, apa khabar semua? Okey, hari ni topik sedih sikit iaitu akaun TikTok Yasin Brown telah di ban. Di punca lah. Dia cerita dia jadi macam ni. Kalau hangpa tengok, Yasin tak tahulah boleh Yasin tak info kat sini tak. Yasin kena cari balik lah sebab last Yasin TikTok TikTok Yasin tu ada follower dalam 1100 something something lah. Lepas tu dengan ada view, video view yang paling tinggi iaitu 160,000 view. Yang tu yang FYP kot. So shock lah kan, maksudnya setiap hari ada follower baru, follower baru, like video baru. So seronok lah. Tapi nak ya nak jadi cerita, itulah akaun TikTok kena ban pula kan. So Yasin pun pelik, pasal apa kena ban kan? So Yasin teringat budak ada anak-anak Yasin main TikTok sebelum tu, malam tu. Sebab pagi, kena pagi Selasa, malam Isnin tu anak-anak Yasin main TikTok. So Yasin scroll balik foto. Bila Yasin scroll foto, Yasin jumpa lah ada video. Sebab bila set TikTok, dia ada apa? Dia save video tu lah. So ada dalam 7 video lah, tak silap, ada 7. So selang antara video tu, saya ingat detail, 9.44 malam, 9.47, 9.51, 9.52, 9.52 juga, 9.53, 9.57. So dalam masa dari 4.4 sampai 5.7, so kurang lebih bawah 15 minit macam tu. 10 minit lebih kan, 13 minit anak Yasin spam video sebanyak 7 video kat akaun TikTok. So mungkin dari situ TikTok tengok dia apa, dia naik ni, your account has been permanent banned due to multiple violation of community guideline. So dari situ lah rasa, oh mungkin sebab anak Yasin spam video sebanyak 7 video dalam masa 13 minit. So mungkin kat situ TikTok dia dah strict kan, ataupun sebab dia detect budak upload video banyak kali sangat. So kat sini untuk nasihat pada semua orang lah, kalau apa nak upload video, jangan upload secara secara direct banyak macam tu sekali at one time. Lepas tu jangan guna budak-budak kot sebagai content dia. Kan dah tak pasal-pasal hilang akaun TikTok. So dia terpaksa lah kena buat baru akaun TikTok. Dan itu saja kot. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into it because they would never understand. Apalah, nanti kalau Yasin buat akaun TikTok, hampa follow balik tau. Alright, itu saja kot video untuk kali ni. Bye, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.